Apa hukum melibatkan diri dengan forex? Semua bisnis. Kalau ibadah namanya fikih ibadah, solat, zakat, puasa, haji. Ada namanya fikih nikah, tolak, li'an, rujuk, khuluk. Ada namanya fikih siasah, mengangkat khalifah, menurunkan khalifah. Ada namanya fikih muamalah, yaitu jual beli, gadai, hutang piutang, arahan, murabahah, permodalan, mudharabah bagi hasil. Maka semua jual beli, kalau tidak ada 3 unsur, maka dia boleh. Tidak ada ghish, tipu. Tidak ada zulm, aniaya. Tidak ada gharar, gambling, judi. Kalau tidak ada 3 ni, gambling. Kalau di dalamnya ada zulm, menganiaya orang lain. Kalau di dalamnya ada ghish, tipu, maka haram. Apapun namanya. Ini akan berkembang terus. Bagaimana jual beli. Kalau ada, haram, tak boleh. Tidak pernah solat selama 15 tahun. Lama betul. Sekarang baru solat. Adakah dengan solat taubat ampunkan dosa saya? Solat sunat saya buat, solat tahajud saya buat. Apakah mengharamkan ampun? Maknanya, apakah solat yang lalu-lalu itu mesti diqadha? Bila mu'allaf masuk Islam, dia tak perlu qadha solat. Inilah sedapnya jadi mu'allaf. Mu'allaf umur 60 tahun, masuk Islam. 63 mati. Baru 3 tahun, dosa tak banyak. Tapi bila orang Islam bertaubat umur 40, akil balik umur 10, 30 tahun sembahyang yang tinggal wajib diqadha. Sepakat 4 mazhab, Abu Hanifah Hanafi, Malik bin Anas Maliki, Muhammad bin Idris Syafi'i, Ahmad bin Hanbal Hambali. 4 mazhab sepakat tentang qadha solat yang tinggal. Tidak ada yang bisa menutupinya. La kafarata laha illa dzalik. Tidak ada yang boleh menutupi solat itu kecuali solat itu sendiri. Ada yang menyebut bila kami tidak, cara mengqadanya bagaimana Ustaz? Selepas solat isya tadi terus qadha. Usolli fardal isya 4 raka'atin qadaan. Jangan kuat-kuat, nanti kawan dengar. Allahu Akbar. Lepas solat subuh jangan, nanti tahu dia mana ada ba'diyah subuh. Balik ke rumah, di rumah salli fardhu isya. Isteri bertanya, apa ni ba'diyah subuh? Tidak, qadha masa lalu dulu. Apakah hukum mengikuti pertandingan tinju? Ikut tinju atau ikut menonton tinju? Apa hukum menjadi pengajar? Pengajar tinju sama dengan pengajar silat. Di negeri Melayu silat, pergi ke Jepun taekwondo, aikido. Ini baik untuk mendiri kita. Siapa yang akan menolong Ustaz Somad kalau bukan pesilat-pesilat tadi yang hebat-hebat bodyguard itu? Tapi kalau habislah waktu, apalagi melaga manusia sampai berdarah-darah, sampai terluka, maka masuk dalam perbuatan zalim, aniaya. Jangan kita ikut mungkar. Man ra'a mungkaran, sesiapa di antara kamu yang melihat kemungkaran, falyughayyirhu biyadihi, robahlah dengan tangan. Olahraga sukan dalam Islam sudah ada. Alimu auladakum as-sibahah, berenang. Apalagi di Bandar Seri Begawan, berenang tu tepi laut. Yang muda-muda ni elok berenang, menghilangkan nafsu syahwat. Apalagi kalau sampai ke tengah, orangnya hilang sekalian. As-sibahah, berenang. Warrimayah, memanah. Mana? Saya ada 2 busur panah di rumah, dibagi jamaah. Warukubul khail, naik kuda, berkuda. Saya pekan lepas berkuda. Nak ambil gambar aja. Kuda, elok berkuda. Saya tenaga kerja Indonesia, mau bertanya Pak Ustaz, bagaimana caranya agar kami tetap istiqomah dalam niat berhijrah? Apa saja tips agar kami selalu istiqomah? Balik dari sini pergi ke hospital, tengok orang sakit, nampak orang sakit keluar darah dari badan, masuk ke dalam mesin besar, mencuci darah, berbuih, keluar lagi, masuk lagi ke dalam. Berapa lama? Saya tanya, Tuan berapa lama
5 jam duduk. Seminggu berapa kali? 2 kali untuk membersihkan. Gara-gara buah pinggang yang sebesar telur ayam sudah tak berfungsi lagi. Oleh sebab itu datang syukur kepada Allah. Maka berobat, menengok orang sakit. Idza marida, kalau saudaramu sakit, fa'udhu, tengok dia. Menengok orang sakit, membahagiakan orang sakit dan mengingatkan diri kita. Kalau tidak juga engkau istiqamah selepas menengok orang sakit, maka wa idza mata, tengok orang mati, fattabi'u, tengok orang mati. Ada orang mati meninggal dunia, digali tanah tadi tanah liat pula. Setelah digali datang hujan basah, dimasukkanlah jenazah ke dalam tempat basah, ditimbun, ditinggal. Itu saya tengok berhari-hari. Itu makanya kalau ada orang meninggal dunia, saya usahakan dalam sebulan agak sekali 2 kali menengok. Supaya apa? Tidak ada orang menasihati Abdul Somad. Tak ada orang menasihati, Somad sini sebentar, aku nak nasihatkan engkau. Tak ada. Kita sendirilah yang mencari nasihat supaya kita sentiasa istiqamah. Tengok orang sakit, bangkit semangat beramal. Tengok orang mati, bangkit semangat beramal. Ini mudah-mudahan kita istiqamah beramal. Siapa Ya'jud wa Ma'jud? Jika dia sudah wujud, dari mana dia akan muncul? Ya'jud wa Ma'jud dalam Quran. Saya ikut tafsir dari Tunisia, Tunis. Nama tafsir At-Tahrir wa Tanwir. Kata dia Ya'jud wa Ma'jud itu sudah keluar, dan dia sudah tanda hari kiamat yang sudah keluar. Ya'jud wa Ma'jud itu kata dia Mongolia, Mongol, keluar dari balik tembok dinding besar itu Cina, tembok yang terpanjang di dunia. Tapi saya tak salahkan kalau ada ulama lain yang berpendapat Ya'jud wa Ma'jud bukan itu, tapi makhluk lain. Selama kita tidak ambil riwayat Israiliyat. Jangan ambil riwayat Israiliyat. Tafsir yang bersih dari Israiliyat, tafsir Ibnu Katsir salah satunya, tafsir Bil Ma'thur. Saya pakai jubah merah. Saya sama sekali Ustaz boleh melawat dia, tanya doanya. Apa doanya agar punya anak laki-laki? Mintalah Rabbi habli minas solihin, laki-laki. Doa tu boleh kita sebut, boleh menyebut orang pun boleh. Nabi sebut namanya, Allahumma al'an bani Ri'il, Allahumma al'an bani Zakwan, Allahumma al'an bani Usayyah, laknatlah Ri'il, laknatlah. Doa yang baik sebut nama boleh juga. Allahumma azzal Islam bi Umarain, kuatkan Islam ini dengan 2 Umar, Umar bin Khattab atau Umar bin Hisham. Karena 2 Umar ni yang kuat. Nabi ingin 2 Umar ni mesti masuk Islam, Umar bin Khattab atau Umar bin Hisham. Umar bin Khattab masuk Islam, Umar bin Hisham tidak. Umar bin Hisham itu Abu Jahal. Oleh sebab itu maka kita mesti tahu nama orang 2. Nama awak siapa? Umar bin Hisham. Nama glamour Abu Jahal. Oleh sebab itu maka boleh sebut nama. Ya Allah, berilah aku anak lelaki, boleh. Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah, Rabbi habli, Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Tapi kalau lahir perempuan jangan marah. Asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Boleh jadi kamu tak suka, tapi di balik tak suka itu Allah berikan banyak kebaikan. Tuan Guru, semoga Allah berkahi Tuan Guru, menjadi Tuan Guru selalu istiqamah. Amin. Bolehkah Tuan Guru memberikan ringkasan kaedah memahami syariat, tarikat, hakikat, makrifat? Sampan itu syariat, lautan itu hakikat, berenang itu tarikat, mutiara yang dalam kerang itu makrifat. Begitu gambaran Bahauddin An-Naqsyabandi, Syekh Bahauddin Naqsyabandi. Sampannya syariat, lautannya hakikat, berenang di dalam lautan tarekat, mutiara yang ada dalam kerang
makrifat. Jadi tidak boleh meninggalkan syariat. Jadi sekarang banyak orang bertasawuf meninggalkan syariat. Hayya 'alas shalah. Dia tak salat. Awak tak sembahyang. Nah, itu orang hak syariat tu. Aku dah hakikat dah. Tak betul. Karena tidak diajarkan meninggalkan syariat. Mesti naik sampan. Sampannya mesti ada di laut. Kalau mau dapat mutiara dalam, mestilah berenang. Barulah didapatkan itu. Jadi yang kita amalkan selama ini, sudah. Itu sudah. Solat kita tadi, syariat. Hakikat daripada solat itu, mengingat Allah. Tarikatnya, ya cara-caranya. Cara berzikirnya, cara beramalnya, cara beribadah. Ma'rifatnya, itu hadiah dari Allah. Ketenangan hati. Tentu levelnya macam-macam. Paling puncaknya, itu yang dikatakan Al-Ghazali. Nurun, cahaya. Yang ditembakkan ke hati seorang hamba. Mahu datang anak muda mahu datang ke masjid. Orang yang berhormat mahu datang ke masjid. Tuan Datuk Datin mahu datang ke masjid. Itu sudah